Assalamualaikum waktu sekarang 11.34 minit pagi. Kita teruskan dengan program untuk pagi ini bersama dengan Dr. Hajar Niki Syuhara Syukur selaku mentor keusahawanan dan juga keuangan dan bersama dengan Dr. Niki hari ini untuk menceritakan tentang bijak sebagai pengguna adalah Encik Rosli Said selaku authorised agency untuk affiliate junction di where performance get rewarded itu antara yang perlu kita ketahui sebentar lagi. Dan tentang program ini akan membincangkan bagaimana anda sebagai pengguna anda berlaku bijak dengan perancangan keuangan anda. Okey, baik. Selamat datang ke studio Dr Niki. Selamat datang kepada saya. Ya, selalu. Ini kali pertama Dr Tniki ya. dengan saya. Terima kasih. Encik Rosli juga. Ya, selamat datang. Selamat, selamat datang. Pagi. Ya. Agi, ya. Okay. Karena apa ni saya suka kan selalu kan saya katakan salam ceria, salam, uh, salam ceria. ceria, bijak sana bijak sini. <laughs> Uh, especially untuk kita yang mengendalikan kewangan hari-hari pun kita kendalikan kewangan kita, jadi kita perlulah bijaksana dalam mengendalikan kewangan kita. Bijaksana bijak uh, sini. Bijaksana bijak sini, ya. Baik, uh, Doktor Nikky, hari ini yeah, kita nak, nak nak bercerita tentang uh, ada sesuatu dengan ceritanya yang dikatakan oleh seorang uh, peminat fanpage Doktor Nikky yeah, di laman eh? uh, uh, Facebook. Yeah, uh, bercerita yeah. tentang masalahnya. Ya, yeah, yeah. jadi uh, bagi mereka yang ingin uh, menjadi rakan fanpage saya. Boleh pergi ke www.dr.niki.syuhada uh, Syuko eh? uh, Ada syuko di sana Jadilah uh, rakan saya Dan boleh uh, menghantar beberapa perkara ya? Nasihat atau masalah Jadi pada minggu ini Kita ada dua orang yang saya pilih Untuk kita selesaikan masalah dia lah. Amar sebelum uh, kita nak masuk 2013 Hmm Ya, dalam sebulan Disember ni saya menceritakan bagaimana kita semua mestilah memperbaiki, memulihkan keadaan uh, kewangan kita sebelum kita masuk tahun baru. Uh -huh. Jadi bila kita dah masuk tahun baru kita segar, kita boleh berbuat uh, berbagai perkara untuk improve kita punya kewangan, eh. Ya. Uh -huh. Jadi hari ni kita ada um, daripada Mira, eh ya, saya bacakan uh -huh. ya. Dia kata Assalamualaikum Dr. Nikki. Saya Azmira dari Johor, berusia 25 tahun. Bekerja sebagai kerani di sebuah syarikat swasta, saya menghadapi masalah merancang kewangan. Saya tercari-cari mana-mana insan yang dapat membantu saya untuk menguruskan kewangan saya. Saya hanya perlukan nasihat dan guideline doktor. Tidak, saya nafikan saya seorang yang kuat berbelanja. Ah, ha, di sini ya, kita ada tulis, dia tulis kuat berbelanja. Namun begitu, saya juga seorang yang mudah mengikut buku, maksudnya mudah mengikut nasihat uh -huh. apabila ada yang menunjukkan strateginya. Maka saya berharap doktor boleh membantu saya berikut butiran kewangan saya ya. Jadi Azmira dah catat di sini, gaji bersih 1490, ah uh -huh. uh, petrol 300 sebulan. Makan 300 sebulan Simpanan tiada Jadi nak minta nasihat Ibu bapa pun tiada Maksudnya saya rasa di sini Tidak ada bagi wang kepada ibu bapa uh -huh. ya? Nak minta nasihat saya PT-PTN RM24,000 uh, Tapi belum mula bayar Nak minta nasihat juga lain-lain hutang, ada berhutang 1610 lah pinjam dari uh, seorang keluarga hmm. Di saat dia memerlukan uh, perbelanjaan Jadi dia minta saya menolong, uh, memberitahu bagaimana Boleh memulihkan keadaan uh, kewangan dia okay. Dan yang kedua kita ada daripada M. Salikin uh, Amar Jadi dia kata, Assalamualaikum Dr. Niki Saya mahu menghadiri seminar doktor Tapi saya tak dapat disebabkan kerja Dan lagipun saya baru lagi di Kuala Lumpur saya berasal dari Sabah. Ha, Sabah sangat cantik ya. Kota Kinabalu. Okay. So saya selalu mendengarkan Dr. Nikki dalam bernama radio. Saya nak tahu apa jenis pelaburan yang harus saya buat dan patut saya melabur. Sedangkan gaji saya sebagai mekanik taklah sebesar mana kata M Salikin. Okay. So di sini kan Amar, uh -huh. saya nak ingatkan kepada pem, uh, pendengar semualah ya. Rata-rata ramai kita menganggap gaji yang kecil itu tidak dapat kita nak simpan atau tak dapat nak buat pelaburan. Sebenarnya ramai uh, ramailah rata-rata bukan saja uh, pendengar ni tadi yang menghantar email pada saya ni, bukan mereka saja tapi di luar sana terlalu ramai orang yang berkata nanti gaji saya banyak sikit baru saya nak boleh menyimpan. Hmm. Pernah tak dengar ni Pernah macam juga. juga. Uh -huh. Macam sekarang kata sekarang bajet lari. Sekarang ni sikit saya dapat. Ha, bajet uh, lari. bajet lari. <laughs> <laughs> bajet asyik lari. Sebenarnya, banyak mana kita dapat pendapatan untuk amal ya, Taklah sangatnya penting Sebagaimana kita sendiri mempunyai tabiat menabung ha, So saya ulangkan Biar dari kecil Kecil-kecil uh -huh. ya, dia akan menjadi bukit orang kata jangan kita harap dah dapat bukit baru nak ada bukit ha, dia tak akan timbul bukit tu kalau bukan kita yang menabung dari sekarang jadi nasihat saya kepada uh, M Salikin dan juga Mira ya uh -huh. Walau bagaimanapun kita mesti ada bajet untuk simpan contoh yang Mira berikan pada saya ni semuanya adalah contoh perbelanjaan saja petrol makan dan uh, sebagainya itu kita panggil expenses jadi dalam tiga formula kejayaan kewangan saya dah berikan selalu dan saya nak ingatkan sekali lagi formula kewangan miskin adalah di mana duit kita masuk pendapatan semuanya kita uh, bayar semuanya kita bayar kepada orang lain kita bayar makan kita bayar tempat tinggal kita bayar kita tak ada apa aset mm uh -huh. ha, ya jadi di situ adalah formula memang tentu formula miskin dia panggil iaitu duit masuk semua keluar uh -huh. ya Uh, untuk formula kejayaan nombor dua yang sederhana, boleh sederhana kaya adalah duit masuk, belanja semua tetapi ada beli rumah, kereta, aset sikit. Cuma berhutang. Ah, rumah berhutang, kereta berhutang. Itu aja. Tapi lambat laun nampaklah juga ada kereta, ada rumah. Uh -huh. Jadi Mira, mungkin boleh tolong up sikit kan naik memikirkan apa kita boleh beli sebagai satu aset yang kita boleh ada satu hari nanti. Jadi Mira mestilah lebih bijak ya. Petrol tu mungkin boleh dikurangkan lagi ya sebab sebagai saya tengok 300 sebulan mungkin di situ kita boleh ada ruang uh -huh. ya, untuk kurangkan ya. Dan satu lagi kalau nak berjaya dan kaya, amar adalah ikut panduan ini iaitu ada duit beli aset. Ada duit buat meniaga. Uh -huh. uh, itu ialah uh, formula kaya ya utamakan dahulu perkara ini iaitu membeli aset dan membuat perniagaan ya dan menyimpan wang utamakan itu dulu kemudian baru lihat untuk perbelanjaan perbelanjaan lain uh -huh. jadi kat sini ada tiga uh, tiga cara yang lain tabiat yang berbeza tabiat menggunakan wang dengan berbeza iaitu kita panggil tabiat pertama tabiat miskin iaitu habiskan wang uh -huh. tabiat kedua beli barang tapi dalam hutang beli aset tapi hutang dan tabiat ketiga adalah membeli aset dengan cash dengan tak ada hutang dan akhirnya melabur, melabur, melabur menyimpan. Uh -huh. Ha ya dari itu kita kena tengok tak semestinya gaji itu tinggi untuk membuat uh, pengelolaan kewangan hak nombor tiga tadi okay. yang luar biasa kaya dia. Jadi doktor, ya. bila doktor cakap tadi uh, beli dapat gaji, beli barang uh -huh. uh, dan kemudian laburkan sedikit untuk perniagaan. Yeah. Uh, contoh perniagaan yang yang kita boleh rasakan sebagai standard mm -hmm. uh, minima mm -hmm. uh, pelaburannya. Mm -hmm. tapi penjanaan itu dalam masa jangka masa yang lama. Ya ya eh mm. jadi dari situ kita katakan okey ilmu mentor dan sistem. Kita sebelum masuk apa-apa jenis pelaburan dan juga perniagaan mm -hmm. mestilah mempunyai ilmu dari segi apa yang kita nak buat dengan wang kita ini uh -huh. dan mempunyai mentor yang akan membimbing kita dari hari ke hari uh -huh. dan mempunyai sistem yang senang diikuti tak susah diikuti. Jadi jika kita buat suatu ruang mencari suatu peluang kita mesti ada ilmu, mentor dan sistem sebelum kita nak bagi duit kita pada orang lain. Kita kena ada ilmu, mentor dan sistemnya. Ah ha, itu dia. Okay. Ya. Jadi Bagus, eh? oh. ha, ha. Jadi ingat tau, bukan kata nak dapat duit uh, gaji dah 10000 baru nak start menyimpan, dia takkan boleh menyimpan juga Amar. Uh -huh. Jika kerana kita dari kecil ini, dari gaji kita 1000 2000 ni, kita tidak pandai lagi Saya panggil tarik duit. Ah ha, dalam dompet tu tarik tu Amar. Ha, tarik RM5 setiap hari itu saya katakan buat ini dulu. Uh -huh. Tarik duit RM5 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 simpan simpan simpan. Kalau dah boleh buat macam tu, kalau besok dalam dompet tu ada RM5,000 pun Kita boleh tarik hmm. Tapi hmm. kalau tak biasa tarik RM5 Esok ada RM5,000 ke RM50,000 ke rm juta sekalipun Semuanya bakal kita belanjakan Kerana habit tu Tabiat kita dah memang ada dalaman hmm. ya. Okay. Satu lagi-lagi Untuk Mira dan Tok M Salikin Memanglah jika pendapatan kita terlalu kecil amatlah uh, ruang itu sempit untuk kita nak menyimpan hmm, terhad. ya terhad terhad ya jadi Dr Nikki nak pesan buka buka mata buka telinga kepada peluang-peluang yang ada dan ingat ilmu mentor dan sistem untuk anda mula uh, membuat pendapatan sampingan uh, atau membuka sebuah perniagaan okay yes kita bercerita tentang perniagaan kita ada juga Encik Rosli Sai ni authorized agencies uh, agak saya rasa uh, lebih elok digunakan bahasa Inggerisnya sendiri di sini. Malaysia's leading online and offline affiliate network, Affiliate Junction. Cik Ros boleh ceritakan sedikit tentang uh, syarikat ini. Okey, uh, terima kasih Cik Amar dan juga terima kasih Dr. Nikky yang sudi menjemput saya ke studio ini untuk berkongsi dengan orang ramai tentang MyCard Smart Shopper ini. Saya daripada saya mewakili Affiliate Junction. Uh -huh. Affiliate Junction ni bukan syarikat. Dia dia sebuah projek yang dimiliki oleh IC Energy Universal Holdings and Memberhad. Yang, uh -huh. yang uh -huh. menjalankan program yang pertamanya iaitu MyCard Smart Shopper. Apa MyCard Smart Shopper ni sebenarnya kami akan huraikan lebih lanjut pada slot minggu hadapan. Tetapi pada hari ini kami akan berkongsi just introduction sahaja. Uh, macam ini. Kepada pengguna MyCard Uh, ramai yang di luar sana tidak tahu bahawa banyak aplikasi dalam MyCard yang kita boleh dapat dia punya benefit. Tetapi salah satunya ialah MyCard Smart Shopper. Uh, di mana kalau kita aktifkan MyCard kita di dalam sistem Affiliate Junction dan kita berbelanja di kedai-kedai atau macam-macam yang terlibat di dalam program MyCard Smart Shopper ini, mereka akan didapat, akan dapat diskaun dan juga mata ganjaran. Iaitu di sini kita akan dapat dua benefit iaitu diskaun dan juga points iaitu mata ganjaran dan uh, kepada yang ingin tahu lebih lanjut tentang program MyCard Smart Shopper ini uh, sila hubungi atau uh, SMS nama dan juga nombor telefon kepada nombor 0193597779 uh -huh. saya ulangi 0193597779 dan uh, itu yang saya boleh cerita sikit banyak tentang mereka semua Small ni Sebab uh, saya akan huraikan lebih lanjut pada slot minggu hadapan So Dr. Niki Ya kan Jadi tadi kan saya nak tolong Mira untuk kemaskinikan akaun lah ya hmm. Maknanya gaji dia apa dia patut buat Jadi katalah gaji Mira about RM1,500 Ya, jadi sekarang Aida minta Mira untuk 2013 fikirkan tentang satu perniagaan uh, atau satu pendapatan lain untuk tambah mesti nak tambah uh, gaji mira ya okey tak apa nak tambah tak tambah kita kena huraikan juga dulu bagaimana nak um, uruskan dulu uh, you punya um, perbelanjaan ini pertama kita kena lihat di manakah kita boleh berjimat ah uh, kat mana penjimatan dahulu jika kita dah ada 1500 ...sebagai kita punya bajet bulanan mestilah kita nak melihat di mana kita boleh berjimat dahulu ya jadi penjimatan cimpanjimatan tu maknanya dalam segi diskaun Kedai mana ada bagi diskaun Kadang-kadang kita makan Kita tak perasan Orang lain dapat 20% diskaun Kita tak dapat 20% diskaun Kenapa? Uh -huh. ha. Saya sendiri memang suka diskaun Semalam saya dapat uh, Daripada uh, satu kad yang saya langgani Dia bagi saya KFC RM50 Jadi saya dengan staf saya makan semalam Free ya, Kemudian okay. saya dapat pula hari ini Satu tempat lain pula Kedai kopi Dia bagi saya RM50 uh, juga dapat lagi. Jadi kita kena sentiasa melihat kat mana diskaun-diskaun yang ada. Jadi sebab itulah apabila saya mengenali Encik Rosli, saya rasa sangat bagus untuk saya share lah dengan pendengar-pendengar uh, semua. Sebenarnya banyak tempat-tempat uh, uh, yang mengambil uh, inisiatif untuk memberi diskaun kepada pelanggan-pelanggan mereka supaya pelanggan dapat datang loyal ya, setia dengan uh, kedai mereka. Jadi melalui uh, yang uh, yang Encik Rosli beritahu saya ada setakat sekarang 300 kedai-kedai yang memberikan diskaun diskaun yang baik kepada pengguna. Uh, jadi uh, dan ini akan growing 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 lagi lah makin makin membesar ya. Jadi bagi Mira uh, sentiasalah melihat kat mana kedai yang lebih lebih memberi nilai yang baik kepada wang anda supaya anda dapat berjimat daripada uh, 1500 yang anda ada ini. Contoh tadi saya kata petrol tu 300 mungkin terlalu tinggi. Kerana jika Mira ambil RM300, bahagi dengan RM1,500 uh, wang bulanan, jadi anda akan dapati 20% wang anda telah pergi kepada petrol so ini uh, amat tinggi ya. Kemudian makan juga adalah 20%. Jadi makan juga sebenarnya ada tempat-tempat yang diskaun. Kita kena sentiasa mencari apa orang bagi lagi diskaun. Ah kita uh, kena. Sebab dulu kan Amar masa saya cerita minggu-minggu lepas, saya pernah duduk di uh, London masa saya baru berkahwin dengan suami saya. Ini dah cerita 20 tahun lepas lah. Bajet saya bulan kita orang berdua ni dapat 350 uh, pounds. pounds Dia samalah hmm. macam 350 kat Malaysia ni Sebab kita duduk kat negara dia hmm. kan Mahal. Jadi saya dengan suami saya ni Kalau nak pergi membeli apa-apa barang Kita mesti nengok Sebab 10 sen different pun Akan memberi impak kau Yang pada biar. 300 ringgit hmm. kita orang tu 300 pound tu tau yeah, Jadi kita tak boleh simply-simply membeli belah uh, Kita tak boleh Sehingga kan takat dia kan Uh, sama ada saya nak, nak minum susu minggu tu atau nak beli muffin yang uh, macam luxury sikit lah uh -huh. mewah sikit uh -huh. sampai begitu kita kena tengok itulah asas kewangan sebenarnya jika kita semua mempunyai asas kewangan kita akan lebih berhati-hati apabila membeli belah dan kita macam tahulah ini kapasiti kita uh -huh. uh, orang kata apa letak baju di badan, badan sendiri. sendiri jadi kita mesti kita tak boleh kadang-kadang saya tengok setengah-setengah uh, orang dia masuk je mana-mana kedai dia beli je apa-apa dalam kedai uh -huh. tanpa memikirkan ada kat sini RM5 uh, boleh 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 uh, uh -huh. kita save jika kita tahu caranya. Ah uh, ya, jika kita selalu menengok kedai-kedai dari uh -huh. satu kedai ke satu kedai lain. Sebenarnya ada RM5, ada yang RM7, ada RM3. Dia punya different daripada kedai-kedai lain. Oh. Dan pengalaman saya berada di luar negara, uh, doktor. Yeah. Uh, kalau kita tengok masyarakat uh -huh. di sana sebenarnya tak segan-segan sebenarnya tak. Uh, tentang uh, uh, sistem couponing yes. uh, uh, sistem berkupon Dia Betul. orang kumpul kupon bagai nak gila. Ya. Yeah ah uh, huh? satu bakul ya eh, cerita tak dia. Perlu bayar langsung. Ya, yeah. sampai ada reality show dia panggil streaming kupon. Yes, exactly. Ah, I, dia ada orang ada dia memang duduk yeah. dia orang potong kupon yang mana 5% off 10% off. Tapi dikumpulkan banyak-banyak ah. langsung percuma. Ya, yeah. sampai langsung percuma pembelian dia pada bulan-bulan hmm. tersebut. Adakah itu boleh dilakukan di Malaysia Cik boleh. Rosli? boleh, boleh dilakukan. Boleh, boleh. Itu sebab Silakan. tadi itu sebab tadi saya kata kepada pengguna-pengguna mycard yang di luar sana tu, khususnya mm -hmm. rakyat Malaysia, mm. -hmm kepada yang berminat untuk tahu lebih lanjut sila uh, apa ni dengarkan slot pada minggu hadapan bermula, Tetap minggu depan. bermula minggu depan saya akan huraikan lebih lanjut uh, dengan lebih detail dan buat masa ini siapa yang berminat untuk lebih tahu sila SMS nama penuh nombor telefon dan juga boleh hubungi nombor 019359 7779 saya ulangi 0193597779 ya eh? tapi doktor niki ya. satu soalan terakhir uh, untuk doktor niki dengan cik rosli bersama-sama tadi doktor niki katakan uh, kita cari satu alternatif untuk mencari menjana uh, satu pendapatan lain betul adakah ya. adakah dengan program uh, mykad smart shopper ini kita boleh menjana pendapatan yang lain. Okey, a dengan saya Cik Amar uh, bila sebut boleh menjana pendapatan cara lain, kami di Affiliate Junction juga sedang uh, mengalu-alukan kepada sesiapa usahawan-usahawan di luar sana, sesiapa yang mencari benda-benda baru, kami juga ada affiliate program. So sebab itu tadi saya kata saya akan uraikan lebih detail pada minggu hadapan. Ya, ya kereta eh. niki. Ya, ya macam kata uh, kawan kenalkan kawan, hmm, ya. Yeah. Uh, dan juga boleh uh, begitu menjana pendapatan lah sampingan untuk anda. Dan mungkin bukan kerja sampingan, mungkin menjadi utama. Mungkin boleh anda. jadi utama, ya. yeah. Jadi kita balik sikit pada Mira, ya. Tadi Aidah bagi tahu Mira, pertama carikan jalan pada 2013 ni untuk naikkan pendapatan. Betul. Kedua adalah melihat daripada segi uh, apa itu dari segi peratusan. Ha, kita kena sentiasa peratuskan dia. Contoh bila Mira taruh 300 untuk petrol tak nampak sangat macam banyak. Tetapi apabila Mira ambil 300 bahagikan dengan uh, pendapatan 1500 Mira akan dapat jawapan dia 20%. Dari situ bila boleh nampak wah, wow, 1/5 daripada duit saya pergi ke petrol. Kemudian 1/5 lagi saya dah makan. Jadi, dah tinggal 3.5 saja lagi tinggal. Jadi, saya nak pendengar-pendengar semua, ya insyaAllah pada tahun 2013 ini, ingatkan peratusan. Berapa banyak peratusan kita dah pakai. Uh -huh. Kemudian, simpanan tak ada. Kosong peratusan. Jadi, bila simpanan tak ada, ini sangat mengganggu kepada kesihatan kewangan kita. Kerana kosong peratusan dia. Betul. Jadi, kalau sikit sebanyak pun kan, 1 peratus ke 2 peratus ke 5 peratus ke 10 peratus, 30 peratus, kalau yang doktor ni kinak, 50 peratus simpan tak kisahlah berapa banyak peratus ke X, apa ni selagi ada peratusan jangan sampai kosong ya Mira uh -huh. jadi Mira mesti pergi simpan duit simpan dahulu di mana-mana kalau ada apa ni perancang kewangan yang anda kenal ya kenal Dr Nikke ke datanglah berjumpa lebih lanjut ya jadi kita start daripada kecil-kecil hingga menjadi bukit ya uh -huh. kemudian untuk ibu bapa nasihat saya ya saya sendiri sebagai ibu dan saya juga sebagai seorang anak walaupun 10 ringgit kita bagi pada ibu bapa kita adalah berkat ya bukan ibu bapa nak melihat berapa ringgit peratusan kita bagi uh -huh. tetapi ikhlas dari hati anak-anak ambil hati ibu bapa jadi mira kalau boleh mira secatkanlah sedikit sebanyak mesti nak bagi ibu bapa make sure macam kita bayar kereta kita bayar makan nak bagi juga tiap-tiap bulan pada ibu bapa kita ya itu tak ada peratusan yang saya letak cuma ikhlas dari hati mira sehingga one day Mira boleh uh, menjamin kehidupan ibu bapa Mira ya. Kemudian PTPTN sila berhubung dengan mereka kerana banyak diskaun PTPTN bagi dan 24000 ni Mira masih berhutang jadi mesti Mira nak habiskan supaya wang ini dapat digunakan oleh pelajar-pelajar lain. Ah ha, ini kesian pelajar-pelajar lain ha, duitnya tersangkut dengan kita yang tak bayar. Jadi Mira boleh tolong uh, berjumpa dengan pegawai PTPTN. Tak banyak saya rasa sekarang ni dia orang RM30 sebulan pun dia orang, -orang ambil ya. ama. Ya. okay. Dan lain-lain hutang, saya minta semua jenis hutang dilangsaikan. apa, ama? Karena kalau kita uh, lengah-lengahkan boleh menimbulkan banyak masalah sebenarnya tuan ya, Sebenarnya ha. adalah masalah aura. Aura. Maaf masalah aura. Okay. Ya, masalah energy. Apabila kita masih berhutang dengan orang, fikiran dan minda kita ada tertrap eh, dalam hutang tersebut. Sikit sebanyak satu hari kita akan terpikir juga sekali dua uh -huh. kita masih berhutang orang. Jadi ini adalah satu hutang aura uh -huh. yang tak baik sebenarnya dalam penjanaan kewangan kita. Uh -huh. Memang seronok kadang-kadang berhutang tak nak bayar. Uh, tak Bukanlah Mira ya Mira budak <laughs> baik ya Orang lain lah Saya kata mungkin kadang-kadang rasa -kadang ah, Nasib baik Tak dapat bayar lagi hutang hmm. Tak apa kawan tak minta kan <laughs> Tetapi sebenarnya Ada masalah aura di sana Mungkin kawan kita tak masih, minta masih, Tapi kawan kita masih Tertanya-tanya Bilakah kita nak bayar Betul? Betul uh, Jadi itu yang saya katakan Masalah aura Jadi Kalau begini Kita ada uh, Untuk Mira Mira budak baik ya Jangan dengan ambil hati Mira ya. Ini bukan pasal Mira Ini secara general uh, I love you Mira Jadi Mira Kalau kata ada seribu enam Yang Mira katakan ada hutang ini jadi Mira boleh berjumpa dengan orang yang Mira hutang tu mungkin Mira boleh buat satu plan untuk membayar dia yang Mira boleh I'm sure orang yang dekat dengan Mira ni pun tak paksa berapa banyak nak bayar jadi Mira berbincang mungkin RM20 RM50 sebulan berapa yang Mira boleh uh, afford lah berapa yang Mira boleh ya uh -huh. jadi dari situ Mira Tingkatkan Mira punya uh, simpanan Dan beri sedikit kepada ibu bapa Dan jelaskan semua hutang-hutang yang ada Jadi mulakan 2013 segar Carilah pendapatan-pendapatan uh, lain Untuk menampung uh, Menampung the, apa gaya hidup yang Mira inginkan Dan akhir sekali saya berterima kasih dengan Mira Kerana saya ada tanya Mira Boleh tak sebut nama Dia kata boleh doktor Dan saya harap Mira berpuas hati dan Mira lihatlah percentage yang Mira belanjakan dalam setiap uh, apa tu setiap uh, perkara yang nak dijelaskan dalam hidup uh, Mira ya setiap satu tu kita tengok berapakah percentage berapakah percentage yang kita pakai boleh ya Mira okey dengan itu nanti feedback pada saya balik hantar pada saya email apa yang anda dapat belajar daripada uh, nasihat saya hari ini ya sama juga dengan M Salikin uh, untuk menjadi kaya kita mula dengan sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit dan bukan sekadar kaya amar kita nakkan hidup yang Tentram. selesa hidup yang seperti gaya hidup yang kita idamkan. Hmm okay. itu dia. Baik. Terima kasih kepada Dr. Haji Nikki Syuhada Syukur, mentor keusahawanan dan kewangan uh, juga um, mentor untuk membina kekuatan kewangan. Saya baru pertama kali bersama dengan Dr. Niki, sudah terasa aura. Oh, terima Rasa kasih. Rasa macam okey. Okey, dan juga terima kasih kepada Encik Rosli Said yang mana bermula minggu harapan kita akan mula membincangkan tentang kad Pengenalan anda itu sendiri boleh digunakan untuk mendapat benefit ataupun keuntungan kelebihan yang mungkin kita tidak pernah terfikir Betul. bermula minggu depan. Betul. Dan sekali lagi bersama dengan kami di bernama Radio 24, kita kembali sebab ini kemas kini berita dalam berita 24 12 tengah hari.